macam kita berada dekat syurga lah. Betul. Masya Allah. Amazing. Oh my god. Betul-betul macam heaven di tengah padang pasir. Eee, look at the mosaic. Wow. Amazing. I love the sand. Definitely the best. What is the concept IDW? Ialah kita nak manifest kita punya life lah according to kita punya paradigm. Bermacam hotel, resort, palace, Airbnb and the lifestyle here in Dubai. Banyak lagi design-design yang unik, ada yang traditional, ada yang modern, sangat berbalut. The whole journey of World Expo ni sangat amazing. Kita always ada macam kita punya point of reference to get us inspired. Apa yang kita bakal bawa kepada follower-follower IDW. Definitely, dari segi apa yang impossible. The best paradigm of design untuk Malaysia. Macam mana tengok episod 1? Menarik kan? Sebenarnya episod 2 ni lagi menarik sebab kita nak bawakan anda secara detail ada pelbagai pavilion yang kita akan tawaf satu persatu. Macam-macam pavilion yang kita nak bawa anda semua masuk satu-satu dengan macam-macam pengalaman yang menakjubkan. Okay, so it's night time. Dah malam. Dah malam, dah malam, dah letih, dah freshen up a bit. So kita stroll around malam ni. So, kita actually kita nak pergi pavilion mana? Kita nak pergi pavilion? Kita nak pergi pavilion Italia. Yeah. Italia. Okay. So jom kita bawa pergi pavilion Italia. Untuk World Expo kali ni di Dubai, dia sebenarnya spend dalam 1.3 trillion. Untuk the whole infrastructure. So it's a very big investment. Kita boleh nampaklah dari segi dia punya facility, dari segi dia punya material, dari segi dia punya team, infrastructure dan sebagainya. So best lah boleh experience one of the orang kata biggest event untuk 2021 ni. Okay, apa nama pavilion Italia kan? Ini sebenarnya pavilion yang kita memang aim daripada Malaysia. Betul, lagi. Betul. Dia antara pavilion. Dah masuk dalam top 10 or at least top 20. Correct. Must go and must see pavilion. Hmm. Macam kapal terbalik kan? Dia punya design daripada luar tu, lepas tu dia ada macam apa nama bentuk curtain daripada luar. Memang menarik lah. Pun naik escalator juga kan? Dan curtain dia adalah ada LED juga. So daripada luar tu kita boleh nampak like macam memang so philharmonic in term of the view kan, menarik. Cantik. Menarik, memang menarik. Here we go, kita dah sampai dekat Italia punya pavilion. So as we can see, beratur lagi. Beratur lagi but we are not giving up sebab tadi Germany is so awarding. Betul tak? Very, very. I mean very look at this, awarding. Even the outside it looks amazing. I can't wait to see the inside. Yeah. So, tak sabar nak tengok kat dalam. So, jom. Check it out. Now, we are entering the Italia punya pavilion. Excited. So, akhirnya dapat masuk juga. Sangat excited. Let's see what is inside. Dia cakap tadi, tali yang wrap the whole pavilion ni adalah sepanjang 70 km. Wow. So, can you guys imagine betapa panjangnya tali ni? Dia wrap the whole building. One of the things that I like about this place is look at that, even the doors are made out of glass and not glass light, something that can reflect on yourself. So it looks, you can cerminkan diri. Dia sebenarnya dia tengah nak explain dan dia buktikan dengan macam mana kalau kita pergi Venice, kita pergi most of Italian punya tempat, kenapa air dia warna hijau. Just because of dia memang ada microalgae yang buatkan air tu warna hijau. Macam contoh kalau kita pergi Swiss pula, kenapa kita nampak air tu warna biru kan, milky blue, because of the air daripada glacier. Alright, again we are going to my favorite place which is the fashion part.
the Game of Thrones are made by them. Bila dia cakap ni Gargano ni dekat mana kan, dia memang exactly represent tempat tu. So kalau apa yang kita nampak kat sini, dia adalah hasil lukisan daripada Dolce & Gabbana. Dan kita selalu tengok benda tu, dia adalah macam produk of luxury in term of handbags perempuan ataupun dia punya ni kan apparel kan. Tapi sebenarnya dia adalah bermula di Itali. Dia adalah orang pelukis mozaik kan. Mozaik. Dan macam mana dia punya craftsmanship daripada lukis mozaik tu dan macam mana di rebranding kan menjadi satu brand yang ternama di dunia. So apa yang kita nampak kat sini, dia adalah the way macam mana dia nak absorb, dia nak soundproof kan tanah kan. That's why dekat bawah tu dia ada imitate kan, ada macam train station kan. So meaning to say is the way dia susun dia tu membuatkan bunyi tu tak ada bingit sampai ke atas. The resonant tu tak keluar. Ya, yeah, dan the material ni dia memang natural kan. Natural, dia boleh absorb the bunyi. So at least dia boleh reducekan the sound pollution. Kalau kita tengok dia imitatekan train station kan. Macam tu, macam train lalu eh. Ya. Yeah. Wow. Kita dah experience the Italian punya pavilion. So jom kita pergi experience next pavilion pula. Okay. Let's go. Okay, kita sekarang dekat persimpangan tiga antara nak masuk Kazakhstan ke, USA ke, DP. Itulah sebab dua-dua pun nampak best. Ha. USA pun nampak best. DP ni pun nampak best. Tapi B sokong DP sebab DP kat belakang ni kecoh gila aje masuk. Macam ada pasar malam. Tengok! Tengok! Okey, sebenarnya hari tu kita di persimpangan dilema kan. Antara nak pergi belah DP ke ataupun sebelah tu USA. Tapi dua-duanya bijak dari segi design sebab dia ada benda yang menarik. Contoh, kalau dekat USA tu kita nampak dia punya apa nama? Ada roket. SpaceX. SpaceX kat belakang tu kan, dah menunggu kita. Tapi kalau DP ni pula dia menarik dari segi cara dia nak bawa kita masuk tu melalui satu escalator yang sangat panjang. Sangat tinggi. Stairways to heaven gitu kan. Last kali kita pergi ke DP lah sebab orang-orang dia tu memang sangat bersemangat ajak kita masuk. Kita tengah nak beratur tu, tengah nak pilih tu, dia memang ajak kita pergi. Betul, kan. Betul. Tapi I think untuk malam ni, kita akan pergi dua-dua. Sebab dia dah ajak, kita Alia pergi dulu. Mana? I want to go to the United States. Oh my itulah, God. For me, I nak experience dua-dua. And then some more, USA pun dia ada SpaceX. Yeah. So, I would like to know more about the mobility. As long as USA tak beratur. Okay. Let's go. See. Okay, we go to DP first. Then later we go to US. I win. We are entering stairs to heaven. Yes, as I said, we are stairs to heaven. But that's why. The best part of this stairs, we don't have to walk. Yes. I think semua World Expo, semua pavilion ni suka naik. Betul, semua ada escalator naik. Tapi one thing bagus, bila dia buat menaik, then along the way ke atas, kita akan banyak downhill. So tak penat. Oh, you should see the view. Hati-hati. Easy. It is so nice. Baru nampak rupa Itali tu macam mana. Okay, the first thing I noticed about this DP is the scents. There is a very pleasant smell. Tapi apa yang menarik tentang DP ni, kalau saya boleh recap balik kan sebelum ni saya pernah cakap yang Dubai adalah the fastest growing city in the world. Mm-hmm. Dalam masa 30 tahun, dia dah jadi macam Dubai sekarang daripada tengah padang pasir yang kita nampak kan. Mm. Dan sebenarnya tiga benda yang Sheikh Muhammad buat, yang betul dia buat adalah 3T, iaitu transport, tourism dan juga travel. Okay, this place is actually
very amazing. And if you're interested in the logistic industry or shipping and stuff like that, I think you'll like it. But it's not my cup of tea. So I guess it's a bit, I wouldn't say boring, it's a bit confusing for me because I had to read everything one by one in detail to get to know more. Okay, kalau apa yang kita nampak kat sini, dia adalah macam future transportation. Yes. Dia adalah, dia collaborate dengan Virgin. So this one is the Virgin Hyperloop. Before this, kita pernah dengar Virgin Hyperloop, dia, mm-hmm. dia try satu dekat Nevada kan. Wow. So actually dia nak implement dekat banyak lagi tempat lain. Dan dia kata inilah nanti future transportation. Dan dia dengar tadi kelajuan dia suruh teka berapa, 1,000 kilometer per hour. Yelah, you can imagine bullet amazing. Train yang kita dah buat sebelum ni, manusia dah reka sebelum ni adalah 360 kilometer sejam kan. You can imagine macam ni, the future transportation which is 1,000 kilometer per hour. Memang futuristik. That's why nama dia Hyperloop. So, this is the model macam mana nanti Hyperloop tu akan jadi. Ha, tapi sebenarnya bila kita dah naik atas sekali, kita duk pusing-pusing tu, rasanya kita tak boleh berjalan sangat cepat because terlalu banyak sangat showcase yang dia nak tunjukkan. Betul. Tu sangat best. Banyak. Dan infografik dia ada dekat lantai, dekat handrail, dekat dinding. Sangat brilliant kan. One thing I like about this DP pavilion because dia sangat infographic dan the way dia explain dekat audience adalah sangat faham. Kalau anda boleh tengok kan, dia setiap sudut tu dia ada information macam ni kan. How fast in 2021 almost 28% of the world population will shop online. So macam as kita jalan, kita akan dapat terima banyak information. That is what we call it great design for gallery design. Tiba-tiba dia ada countdown. Dia ada countdown. Kita ingatkan countdown apa? Rupanya ada persembahan air fountain, kan? Water fountain dekat bawah membuatkan, memang tak silap ada kot record video, memang kita berlari-lari tu. Betul. Berlari-lari untuk nak kejar, untuk dapat. Dan alhamdulillah kita sampai at last, ngam-ngam. Bila waktu countdown tu habis, kita dapat tempat sweet spot dan kita boleh experience the persembahan water feature tu. Saudi Arabia punya pavilion kan, dia is all about past, presence and shared future. So memang Saudi Arabia ni dia adalah the second largest pavilion yang ada dekat World Expo ni dan memang sangat menarik. Macam mana Bi? Apa awak punya experience waktu tu? Luar pun dah tahu menarik dah. Dengan cermin besar, reflection dia tu. Jadi apa yang buat kita psycho sikit kat situ ialah kalau bawah tu beratur panjang, dia double up beratur. Atas pun nampak orang beratur panjangnya kan. Tapi benda tu juga, beratur panjang juga, kalau kita buat dia tengok, dia nampak positif lah. Nampak macam mesti nak kena masuk. Itu yang tak sabar tu. Okay, kalau kita boleh nampak beratur dia panjang, tapi I think because of the pavilion dia besar dan dia actually baru buka. So, tak dan sabar. Dan dengar lagu ni buat saya rasa semangat kebangsaan begitu tiba-tiba. Ini adalah lagu kebangsaan mereka. Dia menyambut 50 tahun anniversary National Day untuk Dubai. Right, so kita sekarang berada kita dalam Saudi Arabia Pavilion. Bila kita masuk ke Pavilion Saudi, dia adalah seperti kita membaca buku cerita dan dia adalah perjalanan, storytelling, the whole pavilion. Lihat dia, macam mana dia bawa kita. Wow. Pergi ke satu lagi time tunnel. Wow! Amazing! Wow, sangat! Look at this! As we can see from here, kita boleh nampak dia adalah a perfect circular circle shape. Wow! Mind blowing, kan? Eh?
Wah, kita ingatkan dah habis, dah keluar. Rupanya dia tengah nak bagi kita experience the Palm Garden of Saudi Arabia. As you guys can hear, the sound of the environment. Exactly. Dan kalau kita berada kat sini, kalau anda semua berada kat sini, bau dia macam kita berada dekat syurga lah. Masya-Allah. Amazing. Amazing the way dia bawa kita daripada permulaan Saudi Arabia sampailah kepada di mana dia berada present, dan dia nak bagi tahu future dia apa, dan now dia nak bagi tahu a piece of heaven yang berada di Saudi Arabia. Okay, so sekarang kita berada di depan pavilion Morocco. Ada cerita sebenarnya kan, kenapa kita boleh terjebak pergi Morocco dulu? Sebenarnya kita nak tak adalah nak cakap UAE. Dia tak lawa. Cuma kita nak pergi UAE dulu. Betul. Jadi berpeluang pula tiba-tiba masuk pavilion Morocco. So menariklah pavilion Morocco ni daripada luar lagi kan. Dah nampak dia punya texture, dia punya geografi Morocco tu. Pada bangunan luar dia. I believe bangunan luar dia very humble. Dia adalah nampak macam granite, mud, color-color brownish kan. Macam kan? Limestone. Tapi as we enter the building, dia adalah konsep courtyard. Dan konsep courtyard pula, bila kita tengok dia ada stack dan dia ada banyak lubang angin. Membuatkan bila kita berada kat dalam, betul-betullah sejuk. Maknanya arkitek tu sangat memahami konsep bangunan di tengah padang pasir. This is the biggest lift I've ever seen. So, jom kita turun dan masuk satu-satu bilik untuk untuk menikmati apa benda ke sebenarnya yang nak ditayangkan. These are actually wood. Di kayu. Oh, very sturdy also the kayu. And from what I can see, diorang tak pakai nail sangat tau. Dia buat macam slot in. Saya rasa ruang yang saya boleh tak lupa lah tentang Morocco ni adalah bilik yang spice, yang mana kita boleh feel the nature part of every di mana dia bermula, every biji benih ataupun spices yang berasal dari Morocco, dan macam mana bila dia di clinical menjadi medicine untuk sakit perut, medicine untuk sakit jantung. Dia macam it's really amazing untuk liver. Ni untuk liver treatment ni. Ini kalau kata crack. Ini untuk kulit, baik untuk kulit. So when I first came here, it was red. I nampak daripada luar, lampu dia merah, tiba-tiba dia nampak jadi hijau. And then what I realized is that according to the lights, contoh macam hijau ke merah, information yang keluar akan berbeza-beza. Sebab macam diorang dah paint, diorang dah lukis dah dekat dinding ni. Si nampak tak? Tapi tak nampak kan? Dia macam ada certain things. And then bila certain lampu keluar, hanya certain information yang akan terbaca. There! See, changes. There! Swiss Pavilion kan? Satu-satunya pavilion yang kita pergi, dia bagi payung. Sebab bila kita pergi Shanghai ke, kita pergi Milan ke, kita pergi Dubai untuk World Expo, dia memang akan buat waktu sama. Jadi dah lah beratur 2-3 jam kan, Bi, kan? Memang panas. Nampak tak kita pegang payung kat sini? Walaupun tak hujan, kita memerlukan payung untuk matahari. So, kita berada di depan Swiss Pavilion. Selepas dapat payung tu, menarik tentang Swiss Pavilion. Ya Allah, brilliant lah diorang ni. Diorang buat cermin dan signage tu on the floor. Dan actually adalah mirror kan? Dan ada logo Switzerland secara terbalik, yang mana dalam reflection bangunan tu kita akan nampak Switzerland yang betul. Logo dia dengan warna dia. So sebenarnya bangunan bukan merah eh. Dia adalah reflection of kapet merah bawah dia tu. Hi guys, we are currently waiting in line for the Switzerland line. For the Switzerland Pavilion. I am actually separated from Cik Akim and Puan B and the whole team actually. Because it's very packed as you can see. Kita semua nak tahu, Switzerland ni dia terkenal dengan masa. Kan? So the Swiss made of watch ni
Dia macam kita tengah-tengah bawa kita ke time tunnel dia. Yang kita nantikan. Inilah yang kita nak sangat tadi. Tadi luar punya lah panas dengan bangunan merah, dengan payung merah. Bayangkan bila masuk je dekat Swiss punya pavilion tu, terus sejuk, hati pun sejuk. I like. And then how they draw. Bau dia best eh. How they draw kita dengan lights. Untuk kita tahu nak pergi mana. Kan cuba tengok. Wah. Ada kat bawah tu masih lagi tak nampak. Nampak tak? Lawanya magic. UK Pavilion eh, dia kalau kita dah pernah experience banyak kali UK Pavilion ni, sebenarnya kalau kita beratur-beratur maka kita akan kecewa. Sebab apa? Sebab sebenarnya UK suka the showcase is actually the outside. The building tu showcase dia. Dia showcase kat luar. Ha, sekali ni pula UK kalau dulu dia ada tunjuk pasal tumbuhan ke apa benda entah kan. Tapi kali ni dia tunjuk pasal poem. Mikroorganisma. Ha, kali ni tunjuk pasal poem. Jin. Oh, Jin. Tu. Ah, korang. Finally found it. Tadi di mana? Betul gila. Kita orang macam, ya Allah, mana nak lalu ni sebab dah blok. Tak boleh keluar daripada hotel. Tak boleh. Dia macam sebab nak national celebration kan. National day apa semua tu. Ya Allah, risau sangat. I got lost and then I just arrived. I'm really tired, very high, and no more new apps. English, we'll be talking in British English. Not really. Dah agak. It is actually sama macam World Expo Shanghai 10 tahun yang yes. lepas. Yes, lebih kurang je macam ni. Which is the concept is, dia nak kita tinggalkan kita punya words dekat sini. Dan our words ni, dia combine dengan all the visitors dan jadi poem. Okay, the Mission Possible Pavilion iaitu daripada UN. Sebenarnya mula-mula kita dengar Mission Possible lah, macam Mission Impossible ya, biasanya, tapi dia Mission Possible. Tapi rupanya Mission Possible ni adalah daripada UN dan juga UNESCO. So seronoklah bila kita masuk tu, dia menceritakan apakah yang UN buat dekat negara-negara luar, macam sebagai contoh third world country ataupun negara-negara yang macam Afrika dan juga negara-negara yang jauh, remote daripada kita, yang jauh daripada internet dan juga globalisasi ni. Seronoklah kita nampak macam mana they empower the people around there. Macam ada yang jadi saintis, ada yang jadi guru, ada yang jadi pakar solar, ada yang jadi pakar engineer. Dan one thing I nampak, UN ni dia pandai untuk showcasekan apa yang dia buat. Dan cara dia showcasekan tu, kalau kita komen dari segi sudut design, memang sangat-sangat brilliant because dia sangat infografik dan susunan dia buatkan kita balik bila keluar je, kita sangat jelas dengan apa saja yang dia nak ceritakan. Dapat juga kita masuk to the Pavilion of Mission. Mission Pavilion. Mission Possible. Mission Possible Pavilion. Actually kita nak pergi daripada semalam tapi betul? Bila kita tengok pavilion ni sangat besar, so kita takut beratur dia pun sangat panjang. Macam skeptical lah, boleh ke masuk betul, kan. Betul. Dan sebenarnya actually kita nak pergi ke Pakistan Pavilion. Badan Pakistan Pavilion tutup hari ni. So tiba-tiba nampak buka dan kita just masuk je. Dan I think kita bersyukur dapat masuk. Amazing sangat dia punya pavilion. Dan sebenarnya ni pavilion ni antara pavilion yang sebenarnya saya tengok sampai habis skrin dia tu. Yeah, kan? Penceritaan dia tu kan. Kita tengok sampai habis. Sebab pandai dia flow kan. Flow kan journey visitors. That is a very important part of doing any gallery or museum, is jaga the flow of visitor. Otherwise, it will be a waste of investment sebenarnya. Millions wasted just like that. What do you think, Alia? Well, kalau for me personally, rather than the design, you know, the thing that was showcased by United Nations was something that is very close to my heart. It's very near to my heart, about children, education, world hunger, you know, stuff like that. Why is it that we always focus on environmental things? You know, climate change lah, apa lah. But why couldn't you focus on humanities? We are all human,
okay? I mean, look at the world. Of course, environmental things very important. Look at the world. Kita sekarang macam tak nampak climate change sangat. Tapi a lot of children are hungry in Africa, exactly. Somalia. Macam tak payah education, makan pun diorang tak mampu. So, betul, lantai pun tak ada tadi dalam yes, video. Yes, in the video I it's a very terrible thing. Sebelum kita fikir all the environment thing, sebenarnya yes. Kalau kita fokus pada humanity, good things to each other, kan? Yeah. See, the message dah sampai. Ah, a good design buat satu-satu message yeah. tu jatuh yes. ke dalam hati, yes. kan? In fact, we do pledge tadi. Yeah. Yeah. And that is the most I suka sangat benda tu because yes. before kita balik, kita do one pledge. So, yes. best lah. What did you do? I mean, what pledge did you choose? I do for a promise to do better our energy efficiency, for workplace. Oh, okay. Ah. I cakap yang I akan aircon minimum 24. Kali and it is I am the combination of both. Alright, okay, so good. Tonight you tonight, sleep yeah. without aircon. Oh my god. Ini for kan limit ni. At home. Alasan lagi. I think it's amazing. Yeah. Pavilion. Full of message. Full of message. Bye. Macam mana episod 2? Menarik kan? Sebenarnya ada banyak lagi pavilion yang kita nak tunjukkan. Betul. Ada total 192 pavilion. Betul. Dan kita dah pergi lawat pun tak sampailah 20%. Tapi macam mana pun, please vote pavilion mana yang you all suka untuk episod 2. Betul. Dan komen di bawah. Dan jangan lupa saksikan full episod IDW Manifest Life di Dubai ni di IDW Design Super Apps. IDW Manifest Life in Dubai.